InsyaAllah pada pagi yang berbahagia ini kita menyambung pengajian kita pada hadis yang ke-164. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Aisyah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: "Ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu." Aisyah radhiyallahu anhu meriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa beliau bersabda, "Jibril sentiasa menasihatkanku untuk berbuat baik kepada tetangga," ini jiran, "sampai-sampai aku mengira bahawa ia, ini tetangga, akan saling mewarisi." Okay, di antara adab dalam Islam iaitu disuruh kita berbuat baik kepada jiran, ya. So takrifan jiran ni apa? Okey, ada banyak perbahasan. Para ulama kita ada kata sekitar 40 rumah yang ada sekeliling kita, kan? Jiran. Ada yang mentakrifkan satu kawasan itu jiran, So Nabi SAW sebut bahawa Jibril tu menasihati aku untuk berbuat baik kepada jiran. Okey, berbuat baik kepada jiran, benda-benda yang menyebabkan kita merahmati, kan? Maknanya begitu juga saling berukhuwah sesama jiran tu. Jadi maknanya daripada sudut kita menjaga kebaikan-kebaikan yang nampak ataupun tidaklah. Okey, yang nampak maksudnya sampah contohnya, tapi kalau kita di bandar ni tak ada masalah benda itulah. Okey, dan maksudnya bertanya khabar. Dan cabaran kita di akhir zaman ni bila duduk perumahan ni kerana orang tak kenal jiran sangat. Okey, so tapi maksudnya kita perhatikan hadis ni bahawa jiran tu salah satu benda yang Nabi SAW suruh untuk kita berbuat baik dengan jiran tu.